Shalom, selamat datai ngagai menyadi dalam Kristus, ngambika kitai semua diberkat Tuhan Jesus ti menebus kitai. Amen. Nyadi minggu tu minggu Triniti ke 18. Nyadi jaku pemun kitai ka sehari tu nya diambi ari 2 Korintus bagi tiga bagi lima ayat tujuh. Pengidup kami bepanggai atas pengarap ukai atas utai dipeda. Sampi sehari tu. Allah Taala ti endang meruan, tambahka pengarap ti diberi Nuan ke kami, ngambika lebuh kami ngelengkaka utai ti lama lalu nguji ngulihka utai ti deka datai, kami tau bejalai nengah jalai pesan Nuan lalu bulih mahkota pengelantang ti endang meruan ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus ti endang Petara siku, ari diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Sampi kitai. Dalam nama Allah Apai, Allah Anak, enggau Allah Roh Kudus. Amen. Tuhan Allah Taala Amat Bekuasa, Apai kami di serega. Apai, terima kasih tegal pemanah Nuan. Nuan tu udah nyaga, udah ngintu kami sepanjai ke malam tu tadi. Lalu pia mega terima kasih ke seput ti baru mega Apai, kami ulih ngereja pengawa ti kedeka Nuan. Apai ke pagi tu, kami sampi enggau ati tebaruh mega Apai. Aku nuan terus diau aku kuasa Roh Kudus nuan terus diau lalu begulai enggau kami kelebih agi sehari tu kami ti besembiang ngenah online kami sampi nyerahka pengawa kami ke sehari tu ngagai jari nuan minta nuan merekat pengawa kami tu ari pun sampai ke ujung lebih agi mega apai kami besampi ngagai reverend kami teka mai jaku nuan berekat ke lagi apai. Awak iya ulih mai jaku nuan. Awakka jaku nuan nya lagi apai tau mai pengelantang, pengering ngagai setiap kami ti ningaka jaku nya. Kami besampi mega apai ngagai kami ti mai bagi diri lagi. Awakka nuan terus nyempulang kami enggau kuasa Roh Kudus nuan. Terima kasih apai, kami nyerahka sampi tu ngagai jari anak nuan di dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Tuhan bisi ditu. Roh Iya bisi enggau kitai semua. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, semua ti mensia dipeda Nuan, semua ti deka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalaika Nuan, setuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Tuhan, kasihka kami. Tuhan, kasihka kami. Kristus, kasihka kami. Kristus, kasihka kami. Tuhan, kasihka kami. Tuhan, kasihka kami. Kitai meri mulia ke Allah Taala. Mulia ke Allah Taala dalam endur pemadu tinggi, selamatkan biak Iya dalam dunya. Tuhan Allah, Raja Serega, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih suh Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Apai, Tuhan, Allah Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia kasihka kami. Nuan ti duduk mua kanan Allah Apai sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus sama Roh Kudus, dalam mulia Allah Taala. Amen. Ada satu sobatku yang setia, tak pernah dia tinggalkan diriku. Di waktu aku susah, waktu ku. Ku sembahmu, ku menyembahmu, ku sembahmu, sebab namamu kudus, kudus Tuhan. Saat ku masuk ke hadiratmu, ku tersungkur dan sembahmu, ku persembahkan korban syukurku yang terbaik bagimu. Saat ku masuk ke hadiratmu, ku tersungkur dan sembahmu, ku persembahkan korban syukurku yang terbaik bagimu. Ku bawa korban syukur ke tempat kudusmu Tuhan. Hatiku limpah dengan syukur sebab Tuhan baik selamanya. Ku bawa korban syukur ke tempat kudusmu Tuhan. Hatiku limpah dengan syukur sebab Tuhan baik. Oh, sebab Tuhan baik. Diatu kitai ninga ke bacha ari Bup Kudus kitai. Bacaan diambil dari Ayub bab satu ayat satu disambung bab dua ayat satu hingga 10. Bacaan diambil dari Ayub bab satu ayat satu disambung bab dua ayat satu hingga 10. Bab satu ayat satu Si pengoda menguji Ayub. Di tanah Uz tinggal seorang lelaki yang bernama Ayub. Dia menyembah Allah dan setia kepadanya. Dia seorang yang baik budi yang selalu berhati-hati agar tidak melakukan perbuatan jahat. Bab 2 ayat 1 hingga 10. Si pengoda menguji Ayub lagi. Makhluk-makhluk syurga menghadap Tuhan lagi dan si penggoda pun hadir bersama-sama mereka. Tuhan bertanya kepada si penggoda, Dari mana engkau? Si penggoda menjawab, Aku telah mengembara ke sana sini dan menjelajahi seluruh bumi. Tuhan berfirman, Adakah engkau perhatikan Ayub, orang yang mengabdikan kepadaku? Di seluruh bumi tiada orang yang begitu setia dan baik seperti dia. Dia beribadat kepadaku dan sungguh berhati-hati supaya tidak berbuat jahat. Engkau telah memujuk aku supaya membenarkan engkau mencelakakan dia tanpa alasan, tetapi Ayub masih tetap setia kepadaku. Si pengonda menjawab, Manusia rela mengorbankan segala milik mereka supaya dapat terus hidup. Tetapi jika engkau menyakiti tubuhnya, tentu dia akan mengutuk engkau secara terang-terang. Maka Tuhan berfirman kepada si pengoda, Baiklah, lakukan apa saja dengan dia asalkan engkau tidak membunuh dia. Kemudian si pengoda meninggalkan Tuhan lalu mendatangkan kudis kepada Ayub dari telapak kaki sampai mercu kepalanya. Ayub pergi duduk di sebelah timbunan sampah sambil Mengikis kudisnya dengan sekeping pecahan tembikar. Isterinya berkata kepadanya, Masihkah engkau tetap setia kepada Allah? Kutuklah Allah dan matilah. Ayub menjawab, Engkau bercakap seperti orang bodoh. Apabila Allah memberikan yang baik, kita menerimanya. Kita juga patut menerimanya yang tidak baik. Walaupun Ayub menderita, dia tidak mengucapkan kata-kata yang menentang Allah. Inilah firman Tuhan. Mazmur diambil dari Mazmur 26. Berilah aku keadilan, ya Tuhan, kerana aku melakukan yang benar dan aku percaya kepadamu dengan sepenuhnya. Periksalah aku, ya Tuhan, dan ujilah aku, selidiklah keinginanku dan fikiranku. Kasihmu membimbing aku, kesetiaanmu sentiasa memimpin aku. Aku tidak bergaul dengan orang yang tidak berguna. Aku tidak berhubungan dengan orang yang berpura-pura. Aku membenci pergaulan dengan orang jahat dan aku menjauhkan diri daripada penjahat. Ya Tuhan, aku membasuh tanganku tanda tidak bersalah dan aku mengelilingi mazbahmu. Untuk menyembah Engkau, aku menyanyikan sebuah mazmur dan memberitakan segala perbuatanmu yang ajaib itu. Ya Tuhan, aku mengasihi rumah kediamanmu, tempat yang penuh dengan kemuliaanmu. Janganlah musnahkan aku bersama-sama orang berdosa. Lindungilah aku daripada nasib pembunuh, iaitu orang yang sentiasa melakukan kejahatan dan selalu sedia menerima rasuah. Tetapi aku hidup dengan tulus hati. Kasihanilah dan selamatkanlah aku. Aku selamat daripada segala bahaya. Aku akan memuji Tuhan dalam perhimpunan umatnya. Kemuliaan kepada Bapa, Anak dan Roh Kudus seperti pada awal, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Bacaan hari ini diambil dari Ibrani bagi 1 ayat 1 hingga 4, lalu disambung ke Ibrani bagi 2 ayat 5 hingga 12. Pada masa lampau, banyak kali Allah berfirman kepada nenek moyang kita melalui nabi-nabi dengan berbagai-bagai cara. Tetapi pada zaman akhir ini, dia telah berfirman kepada kita melalui anaknya. Melalui anaknya inilah Allah menciptakan alam semesta. Allah sudah menetapkan bahawa anaknya ini yang berhak memiliki segala sesuatu pada akhirnya. Dia memancarkan kemuliaan Allah yang gilang gemilang dan dia perwujudan Allah sendiri. Dia memelihara keutuhan alam semesta ini dengan firman-Nya yang berkuasa. Setelah dia memungkinkan manusia dibebaskan daripada dosa. Dia duduk di syurga di sebelah kanan Allah, penguasa yang tertinggi. Anak itu mendapat kedudukan yang jauh lebih tinggi daripada malaikat, dan nama yang diberikan oleh Allah kepadanya pun jauh lebih terhormat daripada nama-nama malaikat. Ibrani bagi 2 ayat 5 hingga 12. Allah tidak melantik malaikat menjadi penguasaan dunia baru yang akan datang, iaitu dunia yang sedang kita percakapkan sekarang. Sebaliknya, seperti yang tertulis pada suatu bahagian Alkitab, Ya Allah, apakah manusia itu sehingga Engkau mahu mengingat mereka? Manusia hanya manusia, tetapi Engkau memperhatikan mereka. Untuk seketika Engkau menjadikan manusia lebih rendah daripada malaikat. Engkau mengurniai manusia kemuliaan dan kehormatan, serta menjadikan manusia penguasa atas segala sesuatu. Ayat itu mengatakan bahawa Allah menjadikan manusia penguasa atas segala sesuatu. Hal itu bererti tiada sesuatu pun yang tidak dikuasai oleh manusia. Tetapi sekarang kita tidak melihat manusia berkuasa atas segala sesuatu. Tetapi kita sudah melihat Yesus berkuasa. Untuk seketika, dia dijadikan sedikit lebih rendah daripada malaikat supaya dengan rahmat Allah, dia dapat mati untuk semua orang. Sekarang kita melihat dia dikurniai kemuliaan dan kehormatan kerana dia sudah menderita sampai mati. Memang sudah sepatutnya Allah yang mencipta dan memeliharakan segala sesuatu menjadikan Yesus penyelamat yang sempurna melalui penderitaan. Dengan demikian, Allah dapat membawa banyak orang ikut menikmati kemuliaan Yesus kerana Yesus itu pemimpin yang membawa orang kepada penyelamatan. Yesus menyucikan manusia daripada dosa mereka. Dia dan mereka yang disucikannya mempunyai satu Bapa. Itulah sebab Yesus tidak malu mengakui mereka sebagai saudara-saudaranya. Yesus berkata kepada manusia, kepada Allah, Aku akan memberitahu saudara-saudaraku tentang engkau. Aku akan memuji engkau apabila jamaah beribadat. Inilah firman Tuhan. Bacha Injil kitai ke pasal hari tu nya diambi ari Injil ti tulis Saint Mark bagi 10 berengkah dibacha ari ayat 2 sampai 16. Mark bagi 10 ayat 2 sampai 16. Muliaka Kristus pengelepas kitai. Sekeda orang Parisi datai ngagai iya lalu nguji deka ngelaban penemu iya. Ku sida, Kati adat kitai ngemendarka orang sarak enggau bini iya? Ku Jesus nyaut ngena jalai tanya, Nama pesan ti diberi Moses ngagai kita? Disaut sida, Moses udah meri pemendarka orang tau nulis surat tanda sarak udah nya lalu nganjung bini iya pulai. Ku Jesus bejaku enggau sida, Kebuah Moses nulih pesan nya ke kita laban ati kita kih. Tang terubah iya menya lebuh maya Allah Taala ngaga dunya bisi Bup Kudus madahka Allah Taala ngaga mensia siku indu lalu siku lelaki. Nya kebuah lelaki ninggalka apai indai iya lalu begulai enggau bini iya ngambika seduai nyadi setubuh. Nya alai seduai enda agi betubuh dua tang setubuh. Nya alai mensia enda tau enda sekali-kali nyerara utai ti udah dipegulai ke Allah Taala. Lebuh sida udah datai di rumah, dia murid nya nanya ke reti utai nya ngagai Jesus. Ku iya bejaku enggau sida, Lelaki ti muai bini iya lalu jadi enggau indu bukai, butang ngelaban bini iya. Baka nya mega, indu ti muai lelaki lalu jadi enggau lelaki bukai iya butang. Ayat 13. Sekeda orang mai anak mit ngagai Jesus awakka iya megai sida. Tang sida murid iya nganu orang nya. Lebuh Jesus meda nya, iya ringat lalu ku iya bejaku enggau sida murid iya, Awakka sida anak mit datai ngagai aku. Anang nagang sida. Laban Perintah Allah Taala endang enggi orang ti baka sida anak mit. Enggau bendar aku madahka kita, barang sapa ti enda nyambut Perintah Allah Taala baka anak mit, enda tau tama ke dalam iya. Udah nya iya merap bala anak mit, engkahka jari iya ba genap iku sida, lalu merekatka sida. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kitai. Selamat pagi semua dan selamat bertemu dalam kebaktian online kita pada pagi hari ini. So kita sudah masuk minggu Trinity ke-18 uh, minggu ini. Jadi pagi tadi kamu sudah dengar atau sebentar tadi lah kamu sudah dengar baca Injil kita Injil kita daripada Injil Markus ataupun Injil Saint Mark bagi 10 ayat 2 sampai ke ayat 16. Tapi pagi ini pastor akan tumpu kepada yang pertama saja iaitu daripada ayat 2 hingga ke ayat 12 ha, tentang perceraian. Jadi tajuk perkongsian saya pagi ini ialah uh, Jesus mengajar kita tentang perceraian. Mari kita berdoa dulu. Dalam nama Bapa, Anak, Roh Kudus, Bapa di surga yang kuasa, Tuhan ucap syukur terima kasih sekali lagi Tuhan beri peluang pada kami untuk adakan kebaktian online ini Tuhan. Dan terima kasih Tuhan hari ini Kau akan mengajar kami tentang perceraian Tuhan. Kerana perkara ini banyak berlaku di dalam masyarakat kami Tuhan. Mungkin sebab kami tidak tahu apa yang patut kami lakukan dan kami selalu ikut kehendak nafsu kami Tuhan. Terima kasih Bapa dan bukakan fikiran dan minda hati rohani kami, telinga rohani kami supaya mendengarkan firman-Mu dan hati kami supaya boleh menerima firman-Mu dan biar ajaran-Mu betul tu Tuhan akan tumbuh dalam hati kami. Terima kasih Bapa. Beri kami telinga untuk mendengar dan beri kami mata supaya boleh melihat. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus saya bersyukur. Haleluya. Amin. Okey, so pagi ini masa kita dengar Injil dibaca tadi, kita dengar Jesus dengan. Orang Farisi ini mereka berdebat, mereka ada debat tadi uh, di atas tajuk tentang perceraian. Okey. Jadi perceraian itu adalah satu masalah sepanjang zaman uh, dan budaya itu terus menerus di dalam situasi kita masyarakat kita pada hari ini. Okey. Dan saya percaya ada sebilangan daripada jemaah kita sini telah mengalami experience berapa pedis ataupun sakitnya perceraian itu secara peribadi. Okey, dan kita juga banyak mengenal orang yang telah berpisah atau mencerai kan. Dan sebenarnya seperti kamu tidak ada seorang pun kita sini yang boleh kata mempunyai kekebalan lah, imun lah di atas kesannya perceraian itu dalam masyarakat kita. Okey, jadi saya tidak berapa tahu statistik kita dalam Malaysia ni berapa ramai orang cerai, tapi saya percaya statistik perceraian di Malaysia ni agak tinggi. Itu dalam pendapat saya. Dan juga dalam masyarakat kita yang mengatakan diri kita orang Kristen lah, sangat tinggi ya. Jadi mungkin kamu terkejutlah kalau saya kata dalam orang Kristen pun tinggi juga statistik perceraian di dalam masyarakat kita sini. Okey. So orang kita sekarang mereka bercerai itu dan kadang-kadang mereka kalau tengok statistik perceraian itu mereka kadang-kadang tidak ada mempunyai, mereka tidak pernah bernikah lah. Maksud saya tidak pernah menikah secara sah. Kalau negara kita ada sah macam mana diregister, didaftarkan di Jabatan Pendaftaran Negara ataupun melalui gereja kan. Setengah padri itu mereka ada sijil untuk mendaftarkan orang menikah. Okey. Dan kadang-kadang kita tengok juga terutama orang muda-muda mereka tinggal bersama saja tanpa menikah. Okey, dan kadang-kadang mereka boleh kata, oh kita pun tahu bahawa kita punya pernikahan ni akan berakhir, dia kata. Okey, so mereka menjangka bahawa itu adalah satu kebiasaan natural lah, kalau pernikahan itu gagal, tidak kekal. Okey, okey. Jadi kita tengok bahawa boleh kata jelaslah bahawa perceraian itu yang berlaku pada zaman Alkitab dulu masih relevan pada zaman sekarang ni. Okey, jadi dalam budaya Tuhan Yesus dulu kan, mereka laku juga apa yang kita lakukan pada hari ini. Okey, kita tengok di dalam budaya Yesus mereka cuba merasionalkan, apa Melayu kata merasionalkan, rationalizekan. Okey, tidak sabar, sikap yang tidak sabar untuk bercerai ya. Mereka cuba rationalizekan, merasionalkan sikap yang tidak sabar untuk bercerai. Okey, so apabila Yesus rujuk suruh orang Farisi ini rujuk kepada apa kata Moses ini, mereka ambil petikan daripada buku Ulangan. Apabila seorang mengambil seorang perempuan dan menjadi suaminya, dan jika kemudian ia tidak menyukai lagi perempuan itu sebab didapatinya yang tidak senonoh padanya, lalu ia menulis surat cerai dan menyerahkannya pada tangan perempuan itu. Sesudah itu menyuruhkan dia pergi dari rumahnya. Saya baca lagi sekali daripada petikan yang orang Farisi ini jawab pada Tuhan Yesus. Apabila kata apa Yesus tanya dia, apa kata firman Tuhan? Apa Moses kata? Apa dikatakan oleh Moses? Jadi mereka kata ini, okey, daripada kitab Ulangan 24 ayat 1. Apabila seseorang mengambil seorang perempuan untuk menjadi suaminya, dan jika kemudian ia tidak menyukai lagi perempuan itu sebab didapatinya yang tidak senonoh padanya, lalu ia menulis surat cerai dan menyerahkannya ke tangan perempuan itu. Sesudah itu menyuruh dia pergi dari rumahnya. Cukup senang betul lah. Kita tengok situ. Cukup senang sekali. Okey. So dalam petikan ini kita tengok eh, dia memerlukan lelaki itulah dia tulis saja surat cerai. Apabila dia kata perempuan itu mungkin telah langgarkan ikrar pernikahan mereka itu. Okey, ataupun dia kata dia dapati perempuan itu tidak senonoh. Jadi kita tanya diri kita, apa maksud perkataan tidak senonoh tu? Ha, agensi itu tidak senonoh. Okey, saya percaya perkara tidak senonoh itu banyak maksudnya tau. Itu boleh juga melibatkan perkara yang remeh-temeh yang dilakukan oleh perempuan tu. Ya. Boleh jadi kalau sekarang lah benda remeh-temeh tu kan tidak senonoh tu. Boleh jadi perempuan itu dia tengok tidak melayan tetamu dengan baik datang ke rumahnya, boleh jadi juga perkara tidak senonoh. Ataupun mungkin perempuan itu tidak pandai masak. Jadi senanglah dia cerai itu. Okey. Ataupun dulu dia ambil perempuan tu kan, perempuan tu pinggang dia ramping macam botol Coca-Cola badannya. Kemudian sudah kahwin setahun dia tengok bentuk perempuan tu sudah macam tempayan, tidak senonoh tubuh perempuan ni. Jadi dia cerai saja. Jadi kamu fikir betulkah benda macam tu? Okey? Jadi kita kena fikir macam tu. Okey, jadi itulah yang berlaku pada zaman dulu itu. Tapi sebegitu kamu pada hari ini pun banyak kes macam tu lah. Kalau mau cerai orang disebabkan kalau kata dia dapati tidak senonoh, itu pendapatan kamu saja. Tapi kamu tidak tanya perempuan tu kenapa dia berlaku macam tu dan sebagainya. Okey, jadi kita tengok orang Farisi ini kan, walaupun mereka, bagi saya orang Farisi ini, mereka juga telah melanggarkan apa peraturan asas tentang fahaman mereka dalam buku-buku Taurat ataupun Bible kita. Ya. Jadi kita Taurat itu ataupun scriptures itu harus diinterpretasikan dengan scriptures juga. Firman Tuhan ditafsirkan dengan firman Tuhan. Macam itulah. Tapi kita tengok sini sebaliknya mereka lakukan itulah. Dia tafsirkan firman Tuhan tu dengan firman Tuhan. Tapi sebaliknya sini mereka berdebat tentang apa yang dimaksudkan oleh Moses dalam buku Ulangan ini tadi. Okey, mereka tidak cari petikan di tempat lain. Jadi mereka tidak belajar habis kitab ini. Mereka tidak baca habis. Ha? Itu sebab Jesus bagi jawapan pada mereka. Jesus katakan, so Jesus ambil baca petikan yang kita baca daripada penyanggup lama hari ini. Ha? Dia baca daripada buku Kejadian bagi 2 ayat 24. Ini yang dikatakan Jesus pada mereka. Dia kata, sebab itu seorang laki-laki akan meninggalkan ayahnya dan ibunya dan bersatu dengan istrinya sehingga kedua-duanya menjadi satu. Mereka keduanya menjadi satu. Okey, menjadi satu. Okey. Itu kata firman Tuhan sini. Saya baca lagi. Sebab itu seorang laki-laki akan meninggalkan ayahnya dan ibunya dan bersatu dengan istrinya sehingga kedua-duanya menjadi satu daging. Ya. Mereka jadi satu daging. Apa maksud satu daging itu? Maksud daging itu di situ bahawa mereka tidak sepatutnya diceraikan. Tidak boleh diceraikan. Ha? Ya. Tidak boleh dicerai, tidak boleh dipisahkan. Kau cara kau bayangkan kalau benda tu satu tau, laki dengan perempuan tu satu, ha? Ya. Satu, tadi ada dua lah, satu laki perempuan. Jadi sekarang disatukan. Ya. Kalau itu kertas, saya satu kertas tu, apa maksud? Saya gamkan kertas tu, gam. So apabila saya gam kertas tu, saya nak pisah apa berlaku? Kertas tu akan rosak, dia akan luka. Jadi begitulah kehidupan kita seorang suami isteri. Apabila Tuhan sudah satukan dan kita akan pisahkan, ceraikan, dia tidak akan datang kebaikan. Dia akan merosakkan kedua-dua belah pihak itu. Okey, itu. Jadi Jesus ambil petikan daripada buku Kejadian tadi. Okey, Kejadian tadi. Sebab itu adalah rancangan Tuhan Allah yang sebenarnya. Dia punya original plan. Supaya laki dan perempuan terus bersatu lagi. Okay. Ha. So kemudian apabila Jesus ini sudah bersama dengan murid-muridnya, Jesus tambah balik ajaran. Dia beritahu pada mereka. Apa yang Jesus beritahu pada mereka dalam murid-muridnya? Dia kata ini. Kata, dia kata, barang siapa yang menceraikan istrinya lalu kahwin dengan perempuan lain, ia hidup dalam perzinahan terhadap istrinya itu. Dan jika si istri menceraikan suaminya dan kahwin dengan laki-laki lain, ia berbuat zina. Ha, itu Jesus ajar kepada murid-muridnya ketika dia bersama dengan mereka di rumah. Dia kata tadi, barang siapa mencerai istrinya lalu kahwin dengan perempuan lain, ia hidup dalam perzinaan terhadap istrinya. Dengar, ini perkara yang serius tau. Jadi kalau kamu kata kamu tidak berzina, yang sudah cerai dengan bini lah, eh, tapi kahwin balik, artinya kamu hidup dalam perzinaan. Ini adalah satu perkara yang serius. Dan begitu juga kalau perempuan itu ceraikan lakinya disebab saya dapat kamu tidak senonoh, dia kata. Macam kita baca tadi. Itu kamu kahwin dengan laki lain, ha? Artinya kamu juga berzina. Okay? Ha. Jadi perkara ini sangat serius. Ini menunjukkan bahawa Tuhan Yesus ini dia tidak setuju dengan perceraian. Ha? He's against divorce. Ha? Ha. Perceraian. Okay. Jadi banyak sebab-sebab kita tengok Tuhan Allah kita dia pegang pernikahan ini. Ha? Ha. Dia pegang pernikahan ini sangat orang kata dia respect marriage ni lah. Dia respect marriage ini, dia pegang pernikahan ini kan. Dia ada dia di sini kita juga Tuhan Allah kita dia condemn perceraian tu. Dia tidak suka. Okey, dia tidak suka perceraian tu. Okey, so saya fikir tajuk perceraian ini adalah satu tajuk yang luas tau. Tapi pada hari ini saya mau bawa kita fokus kepada satu saja tentang pernikahan kita orang Kristian ini, pernikahan kita. Pernikahan kita orang Kristian. So apabila kita jadi orang Kristian kan, kita ni sebenarnya juga bernikah dengan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus tu adalah mempelai lelaki dan kita adalah pengantin perempuan. Kamu ingat itu. Eh? Ha. Jadi saya bawa kamu tengok apa yang dikatakan firman Tuhan di dalam Wahyu 21. Ini adalah satu image pernikahan gereja dengan Tuhan yang ditunjukkan oleh John ataupun Yohanes yang menuliskan wahyu ini. Okey, saya kita baca daripada buku Wahyu bagi 21, bagi 21 ayat 9. Ayat 9. Dia kata ini. Maka datanglah seorang dari ketujuh malaikat yang memegang ketujuh cawan yang penuh dengan ketujuh malapetaka terakhir itu. Lalu ia berkata kepadaku, katanya, marilah ke sini, aku akan menunjukkan kepadamu pengantin perempuan mempelai anak domba. Sebab pengantin perempuan, tengok, saya akan menunjuk kepada kamu pengantin perempuan. Apa pengantin perempuan tu? Pengantin perempuan tu adalah gereja-gerejanya orang Kristen, dan mempelai anak domba. Anak domba, mempelai domba itu adalah pengantin lelaki lah. Okey, iaitu Tuhan Yesus. Okey, kita baca ayat 10 sampai ayat 11. Lalu di dalam roh yang bawa aku ke atas sebuah gunung yang besar lalu tinggi, dan ia menunjuk kepadaku kota yang kudus itu, Jerusalem, turun dari surga, dari Allah. Kota itu penuh dengan kemuliaan Allah, dan cahayanya sama seperti permata yang paling indah, bagaikan permata Yefis, jernih seperti kristal. Okey, kau tengok ayat 11 tu. Kota itu penuh dengan kemuliaan Allah dan cahayanya sama seperti permata yang paling indah, bagaikan permata Yefis, jernih seperti kristal. Okey, jernih seperti kristal. Haleluya. Okey. Gitu. Okey, kita tengok sini. Kita tengok. So, apabila kita consider, kamu cuba pertimbangkan macam mana cantiknya perempuan itu kalau dia mau diserahkan kepada pengantin lelaki kan oleh bapaknya maksudnya. Okay, ha. Kamu selalu tengok di gereja kan, ha, kalau kita kahwin gereja, kamu tengok bapak itu bawa anak perempuan dia, oh, anak perempuan dia dia hiaskan begitu cantik. Cantiklah, luar biasa daripada hari biasa tu dengan gaun dia berkilat-kilat, dia punya eyeshadow, set rambut dia macam tu kan. Kenapa? Dia ingin serahkan anak perempuan itu kepada pengantin lelaki itu. Okey, ha, begitu lelaki itu. Jadi kau bayang macam itulah. Begitu juga kita tahu sebagai pengantin perempuan untuk Kristus, ha, untuk Kristus kita diserah uh, bapa kita mau serah kita secantik-cantiknya. Tidak kiralah kamu ni lelaki atau perempuan. Ini secara rohani tau. Kita diserahkan kepada Tuhan Yesus. Jadi kita ni tadi saya kata indah macam apa kristal tadi kan. Oh, macam permata tadi. Okey, itu rupa kita. Tapi sebegitu kamu bukan macam itu selalu. Tidak. Kenapa? Sebab sebenarnya kita ahli gereja ni selalu tidak cantik. Ha? Members of the church were not always that beautiful. Betul lah. Ha. Kita tidak selalu secantik seperti mana yang kita baca alam tadi. Okay? Ha. Sebenarnya begitu kamu pada satu ketika dulu ha, kita ni tidak pernah jadi pengantin Kristus pun. Okay? Kita tidak pernah jadi pengantin Kristus. Sebenarnya berlaku. Sebenarnya kita juga telah memberikan sijil. Sijil apa? Sijil cerai kepada Tuhan Allah kita, kepada Tuhan kita, okay. Bapa kita. Kenapa? Kerana kita telah jual diri kita. Jual apa mana-mana? Kita jual diri kita dalam dosa. Okay. Ha. Kita jual diri dalam dosa. Kita telah tinggalkan di dalam rumah pelacuran. Dan kita ni telah najiskan diri kita. Ha. Kita telah tinggal di rumah pelacuran yang penuh dengan kekotoran, kenajisan. Ha. Okay. Jadi kita ni sudah jadi hamba dosa. Ha. Disebab kita telah menceraikan diri kita daripada Tuhan Allah kita. Allah kita. Jadi sebegitu kamu, Yesus ni, Kristus ni, dia bersedih, dia sangat sedih, dia sangat sedih apabila orang dikasih yang tadi, uh, pengantin perempuan kasih yang tadi tidak setia kepadanya, tidak setia kepadanya. Okey, uh. So kesedihan Tuhan ini sangat grafik tau, sangat macam mana sana begitu ah. Tuhan menunjukkan ekspresi kesedihan pada kita kan, sangat grafik. Jadi kalau kamu ada masa, mesti ada masalah. Kalau bahasa, saya nak kamu baca. Saya nak kamu baca dalam kitab Ezekiel. Ezekiel bagi 16 dan juga Jeremiah, kitab Jeremiah bagi 3. Saya nak kamu baca, terutama kita yang dah kahwin ni, yang baru kahwin ni, ya, nikah ni, kamu baca dalam kitab Ezekiel bagi 16 dan juga Jeremiah bagi 3. Di situ kamu tengok macam mana Tuhan Allah kita menunjukkan kesedihannya. Dia express dia punya kesedihan tadi. Kesedihan. Sebab soal apa? Dia menunjuk kesedihan itu. Tuhan Allah kita menunjuk kesedihannya dalam Injil, dalam Injil pula. Tuhan Allah kita menunjuk betapa sedihnya, kekecewaannya dalam kitab Ezekiel 16 dan juga dalam Jeremiah 3 ini. Seolah-olah dia adalah suami, dengan Tuhan Allah kita ada suami, dia as a husband, dia balik ke rumahnya, habis tu dia dapati isterinya tinggal dengan lelaki lain. Okey, dia telah dikhianati oleh isterinya yang tinggal di dalam dosa. So itulah kita ni. Okey, kita. Jadi setiap kali kita melanggarkan perintah Tuhan kan, kita melanggarkan perintah yang pertama tu. Kita takut, kita mencintai dan kita percaya orang lain ataupun sesuatu lebih daripada kita takut, lebih daripada kita menyertai dan lebih daripada kita percaya pada Tuhan kita. Okey, uh, so ulang balik. Uh, seperti tadi, uh, bila kita melanggarkan perintah Tuhan Allah kita, when we break any good command, apabila kita perintah langgar perintah Tuhan, okay, uh, kita langgarkan perintah yang pertama, okay, kita takut, kita mencintai ataupun kita kasih, dan kita percaya orang lain. Okay, kita percaya, kita saya ulang balik. Kita takut, kita mencintai ataupun kita kasih, dan kita percaya orang lain ataupun benda lain lebih daripada kita takut, lebih daripada kita mencintai, dan lebih daripada kita percaya Tuhan kita, percaya dia. Okey. Jadi sebegitu kamu, sebelum kita melanggarkan ketetapan Tuhan, kita telah melanggarkan dia. Okey. Dan sebelum kita menghinakan firman Tuhan Allah kita, sebelum kita menghinakan firman-Nya dan namanya yang nama diciptakannya, kita telah menghinakan dia. Dan setiap kali kita berdosa, kita telah meletak diri kita tinggi daripada Tuhan Allah kita. Dan setiap kali kita berdosa, kita beritahu Tuhan Allah kita yang kita mau cerai. Jadi itu, ingat, ha? So tiap saya beritahu kamu, setiap kali kita melakukan dosa, kita beritahu Tuhan Allah kita yang kita mau cerai. Okay? Sebab apa? Kita beritahu kamu tadi, kita adalah pengantin perempuan kepada Tuhan Allah, kepada Tuhan Yesus, ha? Yesus kita. Okey? Itu kita, saudara. Tiap kali kita berdosa, kita beritahu Tuhan Allah kita, we tell God we want a divorce, cerai. Itulah aku. Okay. Itulah kamu tengok secara jasmaninya kehidupan kita manusia ni, suami isteri, eh? Setiap kali kamu mengingkari apa ikrar yang kamu telah ucapkan terhadap suami isteri kamu, itu menunjukkan kamu ingin menceraikan pasangan kamu. Okey? Jangan kamu. Tapi sebegitu kamu, mujurlah bagi kita. Kita mempunyai Tuhan Allah yang tidak mau menceraikan kita. Ha? Mujur pada kita kerana kita mempunyai Tuhan Allah, Tuhan Allah yang tidak mau bercerai. Tetapi Tuhan Allah yang ingin perdamaian. Ha? Itu Tuhan Allah kita. Tuhan Allah kita ingin perdamaian. Okey. Dia tidak cari jalan, tidak mencari jalan untuk mengusirkan kita, untuk memisahkan kita sebagai pengantin perempuannya, tetapi dia ingin bawa kita kepada dirinya. Okey. Dan bukan itu saja, dia telah juga menyiapkan, dia telah prepare pengorbanan yang sangat berani untuk mendamaikan kita dengan dirinya untuk selama-lamanya. Okey. Jadi kita lihat diri kita adalah hamba yang sesat di dalam pernikahan terhadap dosa. Okey. Okey, okey, ya. Okey, dia melihat kita sebagai hamba yang telah sesat dalam pernikahan kita terhadap dosa. Dia tahu cara yang legal untuk memutuskan perkahwinan kita ni, walaupun sesat tadi, adalah melalui maut ataupun melalui kematian. Okey, so dia dapat jalan untuk membunuhkan kita supaya kita boleh dapat hidup yang baru. Okey, nanti mungkin kau pelik macam mana dia bunuhkan kita. Okey, jadi dia dapat jalan untuk bunuhkan kita supaya kita dapat hidup yang baru. Okey. So pertama sekali dia ambil sifatnya sebagai manusia. Tuhan ambil sifat sebagai manusia. Dia hidup di bawah Taurat dan dia pegang Taurat itu dengan sempurna. Ha? Dia hidup di bawah Taurat dan dia menuruti Taurat itu dengan sempurna. Okey. Dan dia juga setia sepenuhnya kepada Tuhan Allah. Dia setia sepenuhnya kepada Tuhan Allah. Okey, ha, itu. Yang kedua, kita tengok bahawa dia ambil, dia terima segala kenajisan dosa-dosa kita, pencemaran dosa kita kepada dirinya. Hingga Dia menderita disebab kesakitan dosa kita yang terpisah di perun Allah. Dia membiarkan dirinya dipalu, dipukul oleh manusia sehingga dia digantungkan di kayu regang sehingga dia mengalami kematian. Okey, itu yang kedua. Yang ketiga, akhirnya dia mengalahkan maut atau kematian dan dia datang hidup kembali. Okey. Dia telah melalui jalan kematian tadi kepada hidup yang baru kan. Kemudian dia naik balik kepada bapaknya dan menyediakan tempat untuk kita. Okey. Sekarang dia telah naik balik, naik balik ya kepada bapaknya dan menyediakan tempat untuk kita. Okay. So, setelah Jesus ini melakukan semua pekerjaan ini, dia datang inilah. Setelah Jesus melakukan semua kerja ini, sekarang apa? Sekarang giliran kita pula untuk mati. Ya, begitu kamu. Tadi Jesus sudah mati kan? Sekarang giliran kita juga mati. Ya. So, setiap orang kita yang menjadi ahli gereja, kan? Setiap orang kita yang telah menjadi ahli gereja yang kudus kan, telah mati. Kenapa? Kita tengok Paulus melalui inspirasi dari Roh Kudus dia telah beritahu kita dalam Roma bagi 6 ayat, Roma bagi 6, saya baca kepada kamu Roma bagi 6 ayat 3 dan 4. Apa Paulus cakap? Roma bagi 6 ayat 3 dan 4. Saya guna terjemahan bahasa Indonesia. Ya. Atau tidak tahukah kamu bahwa kita semua yang telah dibaptiskan dalam Kristus telah dibaptiskan dalam kematiannya? Dengan demikian kita telah dikuburkan bersama-sama dengan dia oleh baptisan dalam kematian, supaya sama seperti Kristus telah dibangkitkan di antara orang mati oleh Bapa, demikian juga kita akan hidup dalam hidup yang baru. Okay. So kita kena mati juga seperti mana Tuhan Yesus. Ha? Saya baca balik Roma 6 ayat 3 dan 4. Ha? Atau tidak tahukah kamu bahwa kita semua yang telah dibaptiskan dalam Kristus telah dibaptis dalam kematiannya? Dengan demikian kita telah dikuburkan bersama-sama dengan dia oleh baptisan dalam kematian, supaya sama seperti Kristus telah dibangkitkan dari antara orang mati oleh kemuliaan Bapa, demikian juga kita akan hidup dalam hidup yang baru. Okey, so itu Paulus dengan inspirasi Roh Kudus dia bagi tahu kita itu, ha? Kita itu. Okey. So melalui ayat pemberitaan tadi, melalui firman Tuhan kan, kita ambil bagian dalam kematian Tuhan Yesus tadi ataupun dalam penyalipan Tuhan Yesus tadi. So Roh Kudus tu telah menyucikan kita daripada pencemaran dosa-dosa tadi dan memenuhkan kita dengan kebenaran Kristus tadi, kebenaran Kristus tadi, supaya kita boleh jadi manusia yang baik. Saya baca bagi 6 ayat 11, Roma bagi 6 ayat 11, apa dia kata? Demikian hendaklah kamu memandangnya, bahwa kamu telah mati bagi dosa, tetapi kamu hidup bagi Allah dalam Kristus. Dulu kita mati bagi Tuhan Allah, bagi Tuhan Allah, tapi sekarang kita telah hidup bagi Allah dalam Kristus. So dalam Kristus ni kita telah dihidupkan balik. Okay? So disebab kita telah dimatikan dalam dosa kita kan, pernikahan kita yang sesat dalam dosa tadi itu telah selesai. Pernikahan kita yang sesat dalam dosa tadi telah selesai. Okey, telah diselesaikan. Okey, disebab kita hidup dalam Kristus, kita sekarang adalah jadi ahli pengantin perempuan Tuhan Yesus, iaitu gerejanya. Okey, so kita sekarang bersiaplah. untuk Tuhan Allah kita, Allah Bapa kita kan uh, untuk persembahan diri kita kepadanya dalam ke, apa kekudusan kita, kemunian kita kan uh, kekudusan kemunian kita, kekudusan kita. Okey uh, untuk jadi pengantin anak yang dikasihnya. Okey. Uh. So, di dalam pada zaman Tuhan Yesus dulu, biblical time ah, uh, pengantin pengantin lelaki tahu dia akan bayar. Dia akan bayarlah kepada keluarga pengantin perempuan tu tadi. Okey, dia kena bayar. Kenapa? Sebab dia itu satu keistimewaan untuk menikah dengan anak perempuan tadi. Jadi kena bayar. Okey. Uh, kalau sekarang kita pergi hantaran eh, uh, hantaran. So kalau itu budaya masing-masing lah. Uh, uh, kalau budaya tu kata kamu harus bayar ini, jadi laki tu kena bayar macam tu. Tapi mungkin dalam budaya kita orang Dayak ni tidak berapa jelas sangat lah. Uh, tapi mungkin sekarang orang moden sikit. Tapi saya ingat dulu masa kecil-kecil apabila saya tengok orang Cina kahwin kan, dia kata berapa bayar? Oh, saya kena bayar dia punya mak bapak tu RM10,000, RM4,000. Kenapa mak ambil kahwin? Okey, ah itu. Okey. Ah. Kalau dalam budaya orang India lain pula, ah, perempuan kena bayar per lelaki tau. Itu kalau dalam budaya orang India dia kena bayar itu. So dalam zaman Tuhan Yesus dulu itulah lelaki itu kena bayar kepada keluarga perempuan tadi. Kenapa dia telah ambil anak perempuan tadi? Okay. So bayaran tu dipanggilkan apa? Saya kata di dalam Malaysia kita pergi hantaran, dalam bahasa Inggeris dia kata bride price lah, bride price, harga pengantin perempuan itu. Okay. So bagi kita sini Tuhan Yesus telah bayarkan tadi harga perempuan tu tadi dengan apa? Dia bayar dengan darahnya yang sangat berharga tadi. Dia juga bayarkan dengan penganiayaannya yang penderitaannya yang tidak salah tadi. Dia suffered, walaupun dia tidak salah tetapi dia menderita tadi dan kematian tadi. Okay, dan telah bayarkan dengan penuh tadi. Jadi sebegitu kamu, kita ni tahu semua tidak ternilai lah. Tidak ternilai ya. Sebagai pengantin perempuan kepada Tuhan Yesus ni, kita ni semua tidak ternilai. Sangat berharga kita ni. Okey. So kita ni adalah orang kata semua ahli-ahli pengantin perempuan yang sangat indah, yang sangat cantik di dalam dunia ini. Okey, sangat dunia ini. Jadi satu hari pengantin lelaki itu, the groom, akan menjema. Kemudian dia akan ambil pengantin perempuan ni, kita bersama dengan dia dan tinggal bersama dia untuk selama-lamanya. Okay? So pada hari itu semua orang yang percaya kepada Yesus Kristus sebagai Tuhan dan penyelamatnya akan datang untuk menikmati perayaan pernikahan perayaan pernikahan yang kekal dengan anak domba tadi. Ya. So semua orang yang percaya akan merayakannya di surga tadi, dan kita akan berdamai dengan Tuhan Allah untuk selama-lamanya. Amin. So mungkin susah sikit. Jadi sebegitu kamu kan, apabila kita jadi orang Kristen, kita jadi gereja, kita adalah mempelai Tuhan Yesus ataupun pengantin perempuan Tuhan Yesus. So kita kena jaga kesucian kita, kebersihan kita, kemurnian hati jiwa kita. Okay. Sebab kita kamu, kita orang Kristen sepatutnya lah secara jasmaninya, rohaninya harus bersih. Dan kebersihan itu mengikut John Wesley ya, itu adalah sebahagian daripada kekudusan. Jadi kita jangan cemarkan diri kita. So apabila kita cemar diri kita dengan dosa, itu menunjukkan kita juga ingin minta cerai daripada Tuhan Allah kita. Okey. Ha. Jadi sebegitu kamu tadi sesudah kamu sudah kubacakan dalam Injil eh, dalam Injil pula. Dalam kitab Ezekiel tadi ha, dalam kitab Ezekiel bagi 16 dan juga kitab Yeremia bagi 3. Itu gambaran Tuhan tengok kita sebagai umatnya. Ha. Dia tengok kita uh, sebagai pengantin perempuan yang sangat kotor, yang sangat jijik disebabkan dosa akan kita. Ha, ha. Tapi sebegitu kamu tadi mujurlah bagi kita kerana kita mempunyai Tuhan Allah yang tidak ingin menceraikan kita. Sebaliknya, dia ingin memperdamaikan kita. Okay? Ha. So, uh, di petikan ni kita tengok tadi bahawa Tuhan Allah kita tidak berkenan dengan penceraian. Ha? Penceraian. Jadi, saya minta kita saudara harus kekalkan perkahwinan kamu. Kalau kamu nak kahwin dengan orang tu, harus setia. Tuhan kata apa? Itu adalah pasangan hidup kamu. Kau baca macam mana Tuhan Allah menciptakan menciptakan Hawa dan uh, uh, Hawa dan Adam kan? Uh, Hawa dan Adam. Dia ambil tulang rusuk Adam. Kemudian dia suruh dia uli-ulikan. Kemudian dia jadi manusia. Kemudian apabila Adam tengok perempuan tu, ini dia darah aku, daging aku ya. Adam puji dia. Jadi sebegitu kamu, kita juga harus saling menghargai, saling menghormati antara satu sama lain. Kerana kita adalah satu daging. Okay? Dan kalau kamu ada rancangan untuk cerai, cerai, ya, sebegitu kamu, itu bukan jalan yang betul saya fikir. Sebab apa? Sebegitu kamu contoh tadi, kalau kertas tu sudah satukan, kemudian kita pisahkan, kertas tu sikit sebanyak akan koyak, dia tidak cantik lagi, tidak cantik lagi. Jadi begitulah kehidupan kita kalau tercerai ya. Jadi kita harus setia kepada pasangan hidup kita. Saya ingat kutubah daripada lama dengan kutubah ni, daripada Bapak Roni kita, Billy Graham. Ah, Billy Graham dah sudah meninggal dekat setahun lebih meninggal. Isteri Billy Graham macam ni, kenapa orang cerai? Disebab tidak ada tidak ada pengampunan. Ya. Sebab kita tidak selalu tidak bawa ampun kawan kita yang buat salah. Kita kata aku betul, kemudian saya betul, betul. Kita tidak mau ampun, maafkan kawan kita, pasangan kita. Itulah kita banyak jadi keluarga kita cerai berai ya. Ha. Kita tidak setia pada pasangan kita. Jadi di petikan ni tengok Tuhan tidak berkenan dengan cerai berai ya. Ha, tidak. Jadi kita jangan, saya tahu keluarga kita tidak sempurna, tapi saya minta kita, kalau kamu sudah kahwin, elakkan, jangan sekali-sekali keluarkan perkataan cerai itu daripada mulut kamu. Bagi saya itulah satu perkataan yang besar yang boleh merosakkan bukan kamu dengan isteri kamu saja, tetapi pasangan kamu juga. Ha? Sebaliknya kita harus bersatu. Kalau keluarga kita kuat, ha, kalau kamu sebagai sendiri kuat, keluarga akan kuat. Dan keluarga kita kuat, gereja kita kuat, bangsa kita kuat, rumah panjang kita kuat. Kalau keluarga itu kuat. Jadi jangan cerai-cerai. Jangan kata, jangan kamu suruh diri kamu dipengaruhi oleh cerita-cerita yang kamu tengok dekat Hollywood, cerita Cina, cerita sebagainya. Okey, ha. Terutama dalam Malaysia ni, ya, ha. Kamu tengok bukan kemata lah, kamu tengok cerita Melayu banyak cerita cerai-cerai ni, berai. Habis tu dia, kamu suka tengok cerita Ramli, P. Ramlee itu, Madu 3. Saya tidak suka tengok cerita itu, sebab itu bukan biblical punya cerita. Ha. Itu mendorongkan kita melakukan kejahatan. Okey. Jadi ingat, harus ada pendamaian dalam keluarga kamu. Seperti mana Tuhan Allah kita ingin berdamai kita, kita sebagai pengantin perempuannya yang tidak sempurna tadi, begitu juga kita harus selalu ingin berdamai dengan pasangan kita walaupun mereka tidak sempurna. Okay? Jangan kata, oh perempuan ini tidak senonoh, laki ini tidak senonoh. Ha, kalau kamu kata isteri kamu tidak senonoh, kamu tanya diri kamu, adakah saya suami yang senonoh? Dan kamu kata suami kamu tidak senonoh, Kamu tanya diri kamu, adakah saya seorang isteri yang senonoh? Ha. We are not perfect. Tapi kita harus kuat, harus bersatu. Amin. Mari kita berdoa. Bapa di surga yang kuasa, ucap syukur terima kasih Tuhan di atas renungan beri pada kami, ajaran yang terus beri pada kami tadi Tuhan, bahawa Engkau tidak berkenan dengan perceraian Tuhan. Di Tuhan saya saya berdoa kepimpin kami Tuhan, supaya kami tidak tengok kesalahan kesalahan pasangan hidup kami saja Tuhan. Biar kami boleh lihat kebaikan mereka Tuhan dan juga mengampuni, memaafkan sedikit-sedikit kesalahan yang mereka lakukan Tuhan. Biar kami boleh sentiasa menerima antara satu sama lain Tuhan. Kerana kami tahu hari ini bahawa Engkau tidak berkenan dengan perpisahan atau perceraian yang berlaku dalam dalam pernikahan kami. Terima kasih Bapa. Tolong kami Tuhan untuk menyuci kami, bersihkan diri kami secara jasmani, rohani kami Tuhan, emosi kami Tuhan, fikiran kami Tuhan, supaya kami sentiasa berkenan pada hatimu, di matamu. Terima kasih Bapa. Sekali bersyukur beri padamu. Dalam nama Tuhan Yesus saya bersyukur. Haleluya. Amin. Batang pengarap. Kami arap Allah Taala ti Petara siku aja, ti Apai ti Meri Bekuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja, Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga. Endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban ka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria dara tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya diregang diletak Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti tiga Iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam Surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari mua kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai. Sampal ti agi idup enggau ti udah mati, beperintah iya deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arap ke siti eklisia aja ti kudus ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa kena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Salam Kristus, aram kitai sama besampi. Allah Taala di Pemadu Kuasa, Apai kami di serega, Nun udah besemaya deka dinga ke sampi kami ti minta dalam pengarap. Apai di serega, kami besampi ke Bisup, Padri sereta enggau semua bala menyadi kami ti ngereja pengawa nuan dibai ke penemu pengelandik pejalai ke pengawa nuan. Bungkur sida enggau darah Anak nuan, awak ke sida iya likun dalam ngibun maya sida iya bejalai pengawa nuan Apai. Tuhan ninga ke sampi. Tuhan kami mega besampi ke bala anak-anak kami ti belajar online. Awakka nuan Tuhan bechampur tangan dalam semua mata pelajaran sida. Pia mega kami besampi ke bala apai, indai sereta menyadi ti nyadi peneman sida maya sida iya belajar. Awakka nuan meri sida ati ti sabar, pengelandik ngelayan kerinah anak-anak sida mega apai. Tuhan dingaka sampi kami. Apai, kami besampi ke bala menyadi kami ti sakit ba tubuh, ati enggau roh, tauka penyakit covid delta tu, tauka sida di rumah tauka di hospital. Dalam nama Tuhan Jesus, digeraika sida ari semua penyakit sida. Kami mega besampi ke bala misi, dutur, meri sida iya pengerai enggau pengelikun sereta ati ti sabar enggau tabah maya sida iya merawat bala pesakit sida iya Apai. Tuhan dingaka sampi kami. Apai kami besampi ke bala apai, bala menyadi sereta bala kaban ke bukai ti kereja jauh ari ruang bilik sida. Tuhan jaga ke mata bungkur kerendut semengat tubuh sida lalu jauh sida iya hari semua penyakit tu. Kami pechaya nuan Tuhan bisi enggau sida maya sida susah, maya sida senang, sakit tauka gerai. Kami mega besampi ke bala. Nadai kereja. Tuhan, kami minta Nuan champur tangan awakka Nia ke pengawa ti patut enggau penemu pengelandik sida iya mega Apai. Kami mega besampi ke negara ti bisi kena penusah banjir, tanah runtuh, perang, sereta negara ti kena penyakit Delta enggau Covid tu iya. Dalam nama Jesus semua deka suman. Dinga ke kami lebuh kami ngingat ke sida ti udah mati ngarap ke Kristus alu nitih ke semaya Nuan. Beri ke kami sama enggau sida bagi dalam perintah Nuan ti meruan belama-lama. Nya alai, andal ati begulai enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampa enggau orang Kristian bukai bunga ke dalam pengerindu Nuan. Semua, Apai ti kasih, sambut sembiang kami ketegal Nuan Jesus Kristus Penebus kami. Amen. Sembiang pengesal ati. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidup kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus, tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang, semua. Allah Taala ti Madu Bekuasa, Apai kami di serega, kami deka bedosa ngelaban Nuan, enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus, ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah, dosa pengambil betuai enggau Nuan ngulah badas, awak ngemesaika nama Nuan. Amen. Allah Taala ti bekuasa ti ngepun semua orang ti mar ngasal ti dosa kasih kita ngepun lepas kita semua dosa kita netap lalu kering kita dalam semua kerja badas lalu ngintu kita dalam hidup ti meruan oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Kristus ti selamat kitai, Iya udah mai kita saum baru enggau Allah Taala dalam tubuh siti oleh regang Iya, kitai gempuru dalam nama Iya lalu bulih selamat ti diberi Iya. Selamat Tuhan enggau kita selalu lalu sama ngenun mega. Aram kami tanda selamat bepangan diri. Sampi udah ngumpul pemeri. Enggi nuan Tuhan, semua pemesai, kuasa mulia enggau pemanah, laban semua utai di serega enggau di bumi enggi nuan magang. Semua utai ti datai ari nuan, lalu ari pemisi kami datai ari nuan, kami ngenjuk nuan. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan. Baka dalam serega, baka nya dalam bumi. Berika kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami tengampun orang salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepas kami ari penyai. Kera Nuan empu perintah, kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Ok jaku padah. Terubah iya ok 10 hari bulan agi hari minggu 10 hari bulan kita besembahyang ba rumah gerija ditu ha kita buka gerija tang tetapi orang yang udah vaksin dua kali saja dibenarkan tama eh ha so minta kitai yang dah divaksin dua kali datai kitu lah ha tengok. Jadi saya tidak ada kata oh tu penyampau orang uh, lah first come first serve. Aku fikir kalau boleh penuh gereja, penuh kerusi itu puji Tuhan. Haleluya. Kalau setengah pun puji Tuhan juga. Okay. Uh, jadi kita datai hari Minggu ni kita buat uh, physical service kita. Okay. Uh, physical service kita. Jadi itu yang kita mau. Jadi uh, kita ni masih waktu pandemik lagi ya. Uh, jadi patutnya waktu ini pandemik ni kamu kurang kerja, kurang bergerakan. Tapi saya tidak tahu macam mana perhubungan kamu dengan Tuhan. Ya. Uh, saya tidak tahu adakah kamu berusaha merapat dengan Tuhan. Patutnya waktu ini kita harus lebih datang dekat dengan Tuhan lagi. Jadi kalau tinggal di rumah guna waktu ini untuk baca Bible, uh, untuk berdoa dan sebagainya. Sekarang uh, tidak boleh kamu kata tidak ada Bible tau. Uh, kalau 20 tahun ini lepas boleh kau kata tidak ada Bible. Sebab sekarang kamu tengok punya handphone banyak canggih-canggih. Semua orang ada laptop, Ada komputer dan bukan ada saja, kamu boleh gunakannya kan. Kenapa tidak ada, takkan tidak ada kitab suci situ, Holy Bible dalam handphone kamu. Okay? Ha. Jadi saya tengok orang berjalan sikit-sikit buka handphone. Berjalan sikit-sikit tidak apa. Cuba kita ubahkan sikap itu, berjalan sikit-sikit kita ingat ayat Bible kita. Dalam rumah macam tu. Kamu duduk kejap, ambil Bible kamu baca. Suruh tu jadi ke punya budaya hidup kita. Rajin baca Bible. Okay? Ha. Sebab firman Tuhan tu boleh menyucikan kita, boleh beri kita hidup setia meruan. Okey. Kemudian persembahan ataupun offertory, kalau kamu tidak boleh datang gereja, sebegitu kamu boleh bank in duit kita, sebab saya sudah bagi kamu nombor akaun gereja kita, jadi kamu masuklah ke ground gereja kita. Okey. Jadi pandemik ni belum habis lagi, saya minta kita sama-sama jaga diri kita. Sekarang kita ada dua keluarga lagi yang kena kuarantin. Satu minggu sejak kita off, yang tidak ada kena kuarantin. Baru satu minggu sejak orang kita tidak dalam hospital disebabkan COVID-19 ni lah. Jadi saya nak benda ni terus dikosongkan. Dikosongkan. Kosong maksudnya kosong. Kalau senarai statistik tu tidak ada masuk hospital disebabkan COVID-19, tidak ada di kuarantin dengan sebab COVID-19. Saya nak tengok main tu. Jadi minggu ni ada keluarga kita kena kuarantin. Jadi minta kita terutama sekali yang bekerja, apabila kemudian dari jalan-jalan jauh di pekerja kamu di outstation sebagainya, jangan tergesa-gesa balik rumah. Cuci diri kamu dulu, bersihkan diri kamu dulu, baru masuk rumah. Jaga keluarga kamu, anak bini kamu. Okey, semua penting. Okey. Saya rasa kamu semua tahu, ujung daripada ujung bulan September tadi hingga ke bulan Ogosnya, ramai orang meninggal disebab COVID-19 ni. Hampir tiap hari saja ada orang pergi pendam tu. Jadi ada beberapa orang saja yang meninggal bukan sebab COVID ya. Jadi orang banyak nak pergi buat dia punya batu nisan dekat kubur tu. So saya beritahu kamu, pada lot yang ada sekarang itu, kita tidak boleh buat batu nisan itu atau tombstone tu ikut seperti mana yang kamu tengok di sebelah kiri tapak kubur sekarang. Okay. Sebab pihak komiti kubur ni, mereka mau standardizekan batu nisan itu. Kita akan buat slab saja letak di situ. Tidak ada lagi buat batu nisan tu ataupun kubur itu macam rumah banglo, ada bertingkat-tingkat besar kawasannya. Kenapa? Sebab kita ingin jimatkan tanah. Tanah kuburan kita sudah sikit saja. Okay. Jadi tidak dibenarkan buat dulu lah. Okay. Tunggu itu komiti kubur yang buatkan. Mereka akan standardizekan. Itu saja pengumuman dari saya. Jadi seperti biasa, saya minta kamu stay safe, stay healthy, stay home, stay in the Lord, stay positive, and stay in touch. Amin. Awak Tuhan berkat kita, lalu ngintu kita, awak Tuhan malik dari kita, lalu kasih kita, awak Tuhan kada kita, lalu meri pemaik ngai kita. Allah Ta'ala Tuhan Kudus ngasok kita kering dalam pengarap ngau perindu. Ngiring kita di semua utai, lalu ngiring dalam pembenar ngau selamat. Lalu berkat Allah Ta'ala berkuasa, Allah Pai, Anak Al-Kudus, dia kita meruan kita berhari-hari. Amin. Mulai dalam selamat, rindu lebih baik Allah Ta'ala, dalam nama Kristus. Amin. Ada satu sobatku yang setia, tak pernah dia tinggalkan diriku. Di waktu aku susah, waktu ku sendirian, dia selalu menemani diriku. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Sobatku yang setia. Tak pernah dia tinggalkan diriku. Di waktu aku susah.